saya Muhammad Yusri, daripada Bandar Baru Bangi. Pengalaman trading ni dah lebih 5 tahun dah. Dah lama dah. Rugi, untung dah banyak lah. Tapi sekarang ni rugi melebihi untung. Sebab tu saya masuk kelas FY. So hari ni masuk kelas FY tu belajar apa kan? Okey dah, alhamdulillah. Ramai-ramai kat luar tu kan, dia tanya kat apa yang FY cerita kan, okay, apa rahsia kan. So hari ni dalam banyak-banyak kelas saya pergi ni, untuk stock selection, saya rasa kaedah iMantap yang FY guna tu paling mudah lah. Paling mudah untuk kita mengenal pasti sesuatu saham yang berpotensi. Compare dengan yang lain tu, you kena tengok indicator lah, apalah itu semua memang take time. Tapi FY dalam masa seminit, you boleh tahu stock tu bagus ke tak bagus. That the best lah. Malam FY bagi tip kat Comcord dalam grup kan? Comcord lah. Kenapa saham Comcord tu boleh naik? Sebab dia memenuhi kriteria I mantap. Kan. Kita cuma nak perlu cari apa? Timing je kan? Timing yang betul je. Lain tu tak ada masalah kan? Simple kan? Alhamdulillah, simple. Menarik betul eh. Semoga kita semua excited betul eh. Apa nama untuk yang luar-luar sana yang masih belum datang PCF1 ni, untuk yang sibuk nak pergi 99 yang lain, bayar RM2,000 tu, apa saranan Cik Yusri pada diorang eh? Macam inilah, saranan saya senang je. Sebelum bayar yang RM2,000-3,000 kat atas tu, apa kata ambil kelas FY ni yang sehari yang padat ni dengan harga bawah 1000. Try dulu. Try lepas tu then you tahu lah macam mana. Sila tak jadi bayar 5000. Ya, rugi je. Rugi. Apa nama okeylah macam biasalah soalan cepu mas kita kan. Kalau 10 bintang, berapa bintang yang Cik Yusri bagi pada kelas FY ni? Kalau ada 11 saya bagi 11 aku. So, okay, datang Cik Yusri. Memang terbaik, memang elok datang. Kena rasai sendiri kan? Ya, betul. Ada macam mana FY nak jawab kat dalam grup tu? Nak cerita pasal yang mantap boleh ke? Tak boleh. Tak boleh. Kena datang. Okey, Cik Yusri, terima kasih. Alright. Terima kasih.